Saja saya nak kongsi sikit. Pagi tadi saya hadir ada jemputan memberikan sedikit taklimat ceramah pada pasukan keselamatan daripada perlis dan juga ada daripada pihak Bukit Aman. Tajuk yang saya kena cakap tu, menarik lah. Ha, Sebab tu saya pergi. Saya kosongkan jadual, pergi. Pertama kerana kita ada ruang untuk bercakap kepada pihak berkuasa. Pihak yang ada autoriti. Pihak keselamatan. Dan keselamatan yang hadir tu, ialah bahagian yang perlu tahu. Perlu tahu. Perlu jelas. Daripada cawangan khas. Tajuknya ialah, Amalan Perlis. Amalan Perlis. Baguslah kita pergi teranglah. Sedangkan sebahagian orang polis pun bukan ketahuan. Dia kan ketahuan apa pun. Dia sendiri pun tak tahu. Walaupun duduk di pelik, dia sendiri tak tahu. Pergi lepih mengaji di luar kerja di luar orang tahu. Awak beleng pada orang. Aku pun tak tahu mereka ni pelik eh. Aku ikut lah, lah Sebahagian tanya tuan-tuan. Pasal kita tak baca kunut? Dia kata dulu Syekh Nuk no, tak ajar baca kunut. Bukannya tahu je apa, apa pun. Bukannya tahu pala kok? Kami pi memang tak jauh kunut. Tak tahu lah ni baca sampai tiap-tiap waktu pula lah. Cuba Tok Imam ambil satu hari. Cuba tanya jemaah. ma'ah. Pasal apa kita tak baca bismillah? Pasal apa kita bismillah pelan? Tak tahu kami memang duk pala duk. Majid duk ikut tu ikut lah. Ni raja suruh, mufti suruh kami ikut lah. Takat tu kan faham mana pun. Lepas tu kita mengharapkan orang luar. Nak faham? Kita yang duk pala pun tak. Tak tahu pasal apa. Cuba tanya. Yang dia tahu pun dia pergi keluar. Hampa dia boleh kalau orang mati tak buat kenuri. Oh, kami mufti kan buat kenuri kan. Bagi buat-buat kenuri ni kami mati. Aku pun tak tahu pasal apa. Kalau ada bagi boleh makan pria. Hampa boleh tak ada talqin-talqin mati buat macam mana. Nak? Tak tahu aku baca doa ada. Bagi tazkirah ada baca doa ada. Talqin kami tak ada. Pasal apa? Tak tahu apa-apa ni memang pelik. Tu yang duduk binjai tu. Yang tanam dia apa? apa? Tuk Tina lalu ya. Bukan ketahuan pala ekor. Tapi mau kalau sembang sambil naik haji tu. Oh. sambil naik haji tu. Oh. Pelih pelik. Tu dah paham ah. Jadi sambil tu. Ha, oh, makan pelih pelik. Faham tak, Bang Apa dia tu? Mendam. Hok mendam ni sembang berat. Bukannya faham apa pun. Yang dia tahu pelik. Pelik pada orang pun pelik dia pun ni. Yang loh asap pun duduk batak di situ. Dia tak faham lah. Sebab tu kadang-kadang kita suka cita saya nak sebut. Saya nak sebut sikit. Dalam urusan kehidupan dunia. Saya percaya tuan-tuan semua upgrade. Meningkatkan kebolehan diri. Betul tak? Siapa dalam masjid ni yang tak ada smartphone? Ni telefon yang canggih ni. Smart telefon pintar. Ada WhatsApp group dah? Oi, oh, jangan tengok main. Ni mak hang update dah ni WhatsApp baru ni. Kalau kita semua baca dia blue tick ni, mak, mak hang update dah lagi. Oi, oh, jangan main. Ni ada WhatsApp ni boleh hantar gambar ni, video ni boleh edit ni. Ha, ah, kan. Sanggih cakap sakan. Artinya semua ni ada WhatsApp ni. Oi, oh, pandai. Yang ada iPhone lagi canggih. Artinya taklah tak boleh faham. Bukan, saya rasa dengar ceramah agama ni lagi mudah daripada telefon ni. Telefon ni susah. nak hantar nak paham. Lah mana ada orang pakai tekan-tekan dah betul tak? Saya memang tak hati, saya dok pakai tekan tak ada lah, semua canggih. Silap aje pula tu saya kata. Orang-orang sekarang ni, ah ha, kan. Order Grab. Mai ada rumah. Siapa dia orang ni? Nama orang dulu-dulu. Melah Bendin, Binti Din. Wih, melah Binti Din order COD Shopee. Kena ada akaun. Nak buat akaun kena ada email. Sampai kau tu kata mak cik betul ke mak cik order ni? Ah betul mak cik order. Mak cik tengoklah iklan tu TikTok ah. Oh. Ah oh, jangan main, main. TikTok tekan order. Batu siap weh. Mak cik belilah beg kuning. Oi, saya orang pelak pun tak tahu beg kuning. Nak habang kata boleh upgrade. Cerdik! otak tu boleh pi lagi tapi bila mai datang mengaju agama dia buat lembam tak faham oh ha, ini kadang-kadang keram -kadang juga ke. dia buat tak reti dia buat no apa ngong tapi mahu buat ni ada promosi baru ni tekan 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 ha kan okey dah beli dah ha kan so kita dalam urusan agama ni kena ambil tahulah Pasal apa perlis amal macam ni? Pasal apa masjid perlis macam ni? Kenapa buat macam ni? Kenapa tak buat macam tu? Kenapa berbeza dengan negeri sebelah? Tak mau dah hujah-hujah. Pelik pada orang. Alah gutulah kami dulu-dulu. Ni depa geng kaum baru, kaum muda. Itu ujah budak main tujuh guli. Kita kena dengar lah. Pasal tu masjid-masjid buat kuliah. Untuk memberikan maklumat dan ilmu kepada anak jemaah. Dan orang yang main masjid kenalah lagi cerdik daripada orang yang tak main masjid. Ini bila dia tahu nak duduk pergi mengaji aku nak tanya sikitlah. Mesti apa boleh ni tak berdoa mahu main. Aku pun tak tahu pelik dia buat ni. Aku pergi mayang balik eh. Hmm, kalau payah-payah enggak aku pergi belah sana. Belah kedah. Apa? Apa lekeh? Kan? Hmm, tak tahu nak bagi. Teranglah dekat dia. Ceritalah dekat dia. Takkan tak tahu. Main masjid ni dengan kuliah saya dalam. Sebagai masjid pun saya nak tegur juga. Susun sampai keluar hari ahad. Sebagai masjid ni. Kuliah sampai keluar hari ahad. Dua Kena ambil juga. Kena tanya jemaah. Oh, kuliah ni ada manfaat dah. Anak-anak jemaah oh, boleh faham dah. Kami tak tahu tak faham apa ustaz tu. Habak minggu depan ustaz tak payah mai dah. Masih anak jemaah tak faham. Jangan dia duk syok kadang-kadang dia duk syok. Atok Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad, Pusin pula Isnin, Khamis, Subuh pula, Duha pula, Asar pula. Sampai kadang-kadang mai penceramah tunggu anak murid. Tak ada orang. Buat juga. Pasal apa? Pasal apa buat, buat kelas tak ada orang? Oh Ustaz, masyarakat Agung, awak nak kena bentang. Ini saya nak sebut, masjid-masjid seminggu dua tiga kuliah pun pada dah. Tiga empat kuliah. Tapi kalau banyak berikan manfaat. Orang boleh faham. Upgrade ilmu. Ada benda-benda baru. Ada peningkatan. Kuliah yang memahamkan jemaah. Bagus. Buat siang malam bagi petang. Lepas maghrib ada kuliah. Sekejap lepas hari ada kuliah pula. Tak apa. Bukan saya tak bagi. Tapi mesti ada kesan bila kita buat. Mesti ada kesan pada anak jemaah. Kita tak mau penyakit yang lebih teruk daripada jantung. Apa dia? Bukan gaut, bukan kecil manis, bukan buah pinggang. Apa dia? Penyakit yang lebih teruk daripada jantung, kecil manis, gaut, darah tinggi, buah pinggang. Syok sendiri. Tuan-tuan faham ke tak ni? Tak larak ni tau. Syok sendiri. Daripada pagi tadi dari, tak mentari cara muka ni. Syok sendiri. Dia syok ada kuliah. Dia syok ada program. Tapi kesannya, manfaatnya sampai. Mana orang tak faham? Ini juga penting. Baik. Saya sebut tadi saya kongsilah dalam taklimat itu, saya kata kita pelek ni kerana kita tu tak pernah keluar daripada kampung. Kalau kita keluar pergi berjalan sikit, luas perjalanan kita. Kadang-kadang ada orang dalam hidup dia dan ramai juga bersetuju daripada beranak sampailah umur 50, 60 habis jauh Habis jauh pergi mana? Saya ni orang sanglang. Habis jauh. Mana? Kepan. Tu pun masih nak beli ikan. Jadi bila kita duduk main kau tu, kita tengok lain sikit, dia jadi pelik. Berlain sikit, kita jadi Terkejut. Saya bagi contoh. Saya kata dalam taklimat itu. Saya kata, okey. Di Perlis, orang baca Bismillah. Pelan. Tuan-tuan mesti baru mai pelik. Ni amalan apa? Tapi kalau tuan-tuan keluar sikit. Bukan Perlis yang kata Bismillah pelan. Yang memilih pendapat Bismillah perlahan ni ialah mazhab Hanafi. Kau tanya balik, Hanafi tu di mana? Di mana mazhab Hanafi? Ni saya nak bagi tahu kata yang pertama, setiap amalan di Perlis ada mazhabnya. Tak ada lagi ni pasal siapa yang hampa buat lagu ni? Ah, kami orang Arau memanglah buat lagu ni. Ni amalan orang Arau? Tak, dia bukan amalan orang Arau. Dia bukan amalan orang pinggir. Dia, dia memang ada mazhab tak? Ini saya cerita. Kalau orang kata boleh pelik tak baik. Bismillah pelan. Ni saya nak beritahu. Keluar pergi jalan sikit. Di dalam soal Bismillah sir. Perlahan. Dia di atas mazhab Hanafi. Hanafi. Dia ada hujah dia lah. Panjang lah kalau saya nak cerita. Cuma saya nak beritahu nya. Kalau tuan-tuan pernah pergi Turki. Turki pernah pergi? Cina pernah pergi Cina. Sebab ni negara-negara mazhab Hanafi ni. India, Pakistan, Turki, Cina, belah Uzbekistan. Mereka itu mazhab Hanafi. Bila baca bismillah, pertama bila baca Fatihah, pertama bismillah pelan. Yang kedua mereka baca amin pelan. Orang kita pi Turki, pi Turki. Pergi Cina. Pergi Pakistan. Dia baca Bismillah pelan. Tuan-tuan dulu saya ingat ada imam Pakistan main sini kan. Terawih. Jadi cempera sahab. Pasal apa? Walau dalin. Dia sengak pi amin. Kita dua dua Dia pergi sana. Dia bukan kata. Kita sama dengan Turki. Dia kata apa? Oh. Oh, Turki kok pelik. Dia pi Mekah. <laughs> dia pi Mekah. Habis jauh pun tak ada tuan-tuan tak ada duit pi mana-mana pun tuan-tuan mesti pi Mekah. Dia kata apa depa? Depa saja. Depa pelik depa saja. Depa saja. Pi pi Mekah tengok-tengok <tut> sama. Ui. Depa pun baca bismillah pelan tu. Lepas tu dia pergi semayang subuh di Masjidil Haram. Bukan masjid kat kampung dia ni. Bukan masjid Al-Aqsa. Bukan masjid Kurang Tengah. Ni Masjidil Haram. Tak baca qunut. Oh, Mekah pun sama ikut pelih. Tu dia. Jam. Mekah ikut pelih. Artinya orang kita ini lemah tangtulah. Masalah besar lah tangtul. Pembacaannya terhad. Berjalan orang. Terdedah ilmu maklumat tak ada. Jadi bila dia pik, pelik pada orang. Pelik pada orang. Lepas tu dia tengok pula di Mekah. Tanah mayat. Kan? Dia ikut tanah mayat. Kandar pun tak ada. Ui macam kita orang tanah kandar pun tak ada. Tanam tak ada baca apa. Tak ada apa-apa. Bukan sama dengan kita tu. Lah. Bukan sama dengan kita. Bukan mereka ikut kita. Tapi itu ialah mazhab mereka. Mazhab Hanbali. Artinya, dia tuan-tuan. Orang kita kadang-kadang tak baca bismillah ni. Saya kata, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan pelik bismillah pelan ni, orang kata sesat. Pelik pada orang. Ada mazhab yang langsung tak baca bismillah. Kita ni baca tapi pelan. Syafi'i derah. Baca jahar. Hanafi baca Perlahan. Maliki tak baca langsung. Ha, oh, jam. Jadi kalau kita faham macam tu, kita kata hampa boleh. Kami dalam bab ni ikut Hanafi. Takkan dia nak kata Hanafi bukan ahli sunnah. Sebab tu saya kata tak ada tuan-tuan istilah Wahabi tak ada. Tak ada amalan Wahabi ni tak ada. Tak baca kunut. Hanafi. Hambali Imam Malik kata makruh baca bismillah tak baca bismillah sebab itu kita kata bu sentuh perempuan batal wudu bukan masalah Wahabi tak wahabi. Masalah apa? Dalam mazhab Hanafi dia kata sentuh perempuan tak? Tak batal. Kita pilih pendapat tu. Hanafi tu ahli sunnah ke tak? Dia tak ahli sunnah ni kot kampung aku eh. Ah, masalah. Hanafi ni ahli sunnah lah. Tahu Hanafi? Sebab itu orang kita ni kadang-kadang dia pun tak tahu dia tu syafi'i ke tak. Orang kita ni sebenarnya bukan mazhab syafi'i pun. Mazhab kediri. So sebab itu bila saya terang macam tu saya sebut. Ha, yang ni kalau kata pelih-pelih sebenarnya mazhab ni. Kalau kata polis beleng pada orang, sebenarnya mazhab ni. Setiap amalan itu ada mazhab dia. Dan semua tu ahlus sunnah. Jadi nak kata terkeluar daripada ahli sunnah macam mana? Nak kata sesat macam mana? Kita faham tak? Saya nak kongsi. Lepas tu bila pergi Mekah, terbuka tengok. Di Mekah dia tengok orang India. Tak pakai stokin. Kan? Orang Malaysia, perempuan aurat pasal mazhab siapa ni? Di sisi Hanafi, kaki bukan aurat. So sebab itu pentingnya pengajian tu luas. Dengar tu bagi banyak. Supaya bila kita tengok, kita tak terkejut. Dan ada satu ketua tu. Dia kata, saya apa ustaz? Bawa spray. Pergi spray. Benda tu taklah pelik sangat duk spray. Tangan. Tiba-tiba main pada mana tu. teguk, Weh, tak boleh spray. Orang bukan Malaysia lah. Saya pun tahu. Dia ni sebenarnya tak tak faham. Nampak? Orang kita kadang-kadang oleh kerana dia tidak mendengar. Membaca. Melihat. Dia rasa benda tu pelik pada pada orang. Jadi boleh tuan-tuan? Jadi apa tugas tuan-tuan? Ialah mengambil tahu hujah amalan yang tuan-tuan buat. Tuan-tuan kena tahu lah apa sebab tuan-tuan buat. Jangan ikut. Kan? Hmm. Ha. Dan dia ada satu cerita juga. Dia kata apa? Dia kata, tu, tuan -tuan, ni tuan-tuan boleh test. Dia kata ada. Dia pun cerita lepas dah habis ceramah tu. Dia pun main sembang lepas tu. Dia kata ada ustaz weh. Yang dah pergi semayang. Di masjid balik. Di perlih balik pula Mayang di rumah. Pasal apa? Pasal dia boleh tak baca kunut. Cuba tuan-tuan pergi tanya tengok. Orang-orang kampung. Pergi test tengok. Kunut ni hukum apa? Tang tu boleh tahu dia mengaji ke dah. Dah sebelum kita nak cerita hukum. Apa kita nak cerita bak kunut tu. Nampak satu orang yang mengaji. Orang yang mengaku mazhab syafiq ini kena jawab. Tu pergi tanya orang kampung. Oh. Ada yang berhenti batu lima mayang pula. Pasal dia tak baca kunut. Ni Nanti dulu. Tak, sebelum nak pergi Langkawi nak tanya dulu sepatah. Kunut ni apa dia? Sebahagian orang yang duk mengaku mazhab Syafi'i dia sendiri pun tak tahu hukum kunut. Pasal apa yang dia tahu bayang suruh baca kunut, bayang suruh baca kunut, dia tahu wajib apa? Ni, tak tu pun tak ada lorong nak kata kat orang. Tu pun tak ada lorong. Apa dia tuan-tuan? Tuan-tuan, kunut apa hukumnya? Tuan-tuan kamu tak ketahuan eh? Apa dia hukum baca kunut di sisi mazhab Syafi'i? Apa hukum baca kunut? Subuh. Ha? Hadakan. Sunat. Hukum baca kunut di sisi mazhab syafi'i Sunat Apa maksud sunat? Sunat apa dah sunat? Lah yang tuan-tuan duk kata tu Buat boleh Tak buat Tak buat Tak apa Jadi kalau tu imam tu tak buat Jadi ku mana semayang dia? Lah. Jadi lu ku mana semayang dia? Lah. Batal kasar Lepas tu mayang lain buat apa? Tu, tu saya kata dia tak faham Dia tak kerti Kalau orang tu faham Mengaji, kerti Dia pergi masjid boleh Tak baca kunut Dia balik dia ulang ke tak? Dia ulang ke tak? Pasal apa tak ulang? Ha? Pasal apa tak ulang mana? Pasal dah sah. Pasal apa sah? Tak baca kunut pasal basah. Eh tuan-tuan tak baca kunut ni pasal basah. Ha? Pasal kunut tu sunat. Ha kalau tahu yang lagu tu. Pasal apa yang senok perut. Pasal apa yang tarik ketengkut. Eh? Tuan-tuan faham ke dah? Dia yang nak cepera pasal apa. Benda su. Sunat. Melainkan. Melainkan. Saya kata dalam taklimat tu. Melainkan. Tuan-tuan pi semayang di majlis di boleh. Tak baca patihah. Tuan-tuan faham ke tak ni? Dia pi main. Dia main Binjai. Allahu Akbar. Kul a'udhu bi rabbin nas malikin nas. Hak tu dia kena kalut. Hak tu dia kena balik semayang pula. Pasal apa? Pasal apa? Dia tak baca patiha. Patiha tu. Patiha tu rukun. Ni. Hak yang duk hingat kat bawah tu. Rukun dengan sunat pun tak ketahuan pala lagi. Itu yang, itu yang ada yang tak mau pergi semayang di masjid dia haram tu pasal tu imam tak baca kunut. Dia sanggup tak ambil seratus ribu tu kih apa? Kih apa tuan? Kih benda sunat dia. Tu saya kata dia tak kerti. Tu tuan faham ke tak? Tu saja nak share. Nak habak kejahilan itu. Kita kena tahu m -m -m, apa semayang ni ada benda rukun. Ada benda sunat. Ada benda wajib. Ada benda syarat. Jadi kalau dipoleh tak buat benda sunat tu, tak payah dosa hati ya. Mayang lain pula. Pasal apa mayang lain? Dia tak cukup kunut. Melainkan, awak abang mayang lain, tu imam tak baca Fatihah. Ah oh, betul. Ha? Saja nak share dengan tuan-tuan pasal lama tak jumpa nak bagi faham. Boleh tak? Kan? Ha. Ya tuan-tuan ni ialah duta, duta kepada perlis. Bila orang mai perlis, orang mai berjalan ke perlis, antara tempat yang orang akan singgah mas, masjid. Dan tuan-tuan sebahagiannya mungkin tokeh kedai makan, mungkin tokeh homestay. Jadi tentulah tuan-tuan akan bersembang, betul tak? Kan tak bersembang. Nampak orang luar, Tu dia akan bersembang dan depa ni bila mai ke masjid kita, mai ke negeri kita, tentulah depa akan bertanya, "Pak Long, awak oh, pi mai masjid di Pak Long, depa tak bacaal tu, depa tak buat lagu ni." Ah, ha, hang duduk aku nak terang. Ha, itu tanggungjawab kita. Ada kawan-kawan luar mai, perlis. Eh, ha, mai cari harum manis ke, mai apa berjalan ke apa ke, bersembang tanya kita. Kita apa hampa pelik ke kan? dah. Ha, ah, hang duduk pelik tak pelik hang duduk dengar. Aku nak terang. Ha, itu tanggungjawab kita. Jangan kita pun tumpang pelik sama. Hmm, itulah aku boleh Hmm, dua kali lima. Kan? Eh? Ha? Aziz baca bunyi Arab. Sudin baca bunyi Syair. Ramli baca tak dengar bunyi langsung.